إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونتوب إليه ونستغفره نعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال أنذرني إلى يوم يبعثون Berkatalah iblis, tangguhkanlah daku hingga hari mereka dibangkitkan. Qala innaka minal munzarin. Allah berfirman, benar sesungguhnya engkau daripada makhluk yang ditangguhkan. Qala fabima aghwaytani la'aqudanna lahum shiratakal mustaqim. Iblis menjawab, karena engkau telah sesatkan aku ya Allah, aku pasti akan menghalangi mereka di jalan engkau yang benar, yang lurus. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Kemudian sungguh pasti aku akan datangi mereka dari hadapan mereka dan dari belakang mereka, dan dari kanan mereka, dari sebelah kiri mereka. Dan engkau ya Allah tidak dapati kebajikan mereka, hamba-hambamu yang bersyukur. Kita teruskan siri pengajian kita Talbisul Iblis. Sebagai ingatan daripada Allah Subhanahu wa taala, ayat yang dibacakan tadi daripada suratul A'raf 14 hingga 17 memberi ingatan pada kita bahawa tidak seorang pun anak Adam, siapapun dia, apapun kedudukannya, jawatannya, career dan profession dia, sentiasa akan menjadi mangsa talbis iblis, siapapun dia. Dan iblis juga telah buat pengakuan dalam ayat yang lain yang Allah rakamkan, hanya anak-anak cucu Adam sahajalah yang mukhlis, sahajalah yang terselamat, yang ikhlas. Siapapun dia, apapun jawatannya, seberapa banyak ilmunya, seberapa kuat ibadahnya, seberapa hebat alimnya, selagi tidak ada padanya keikhlasan, iblis masih berjaya menguasainya.
Lebih-lebih lagi kalau orang yang ilmu banyak, amal banyak, itu pun iblis masih boleh kuasai bila tidak ada keikhlasan. Lebih-lebih lagi mereka yang banyak tangkalnya lagi senang. Yang banyak tangkalnya, banyak azimatnya lagi senang. Banyak jampinya, banyak koleksi keris yang dikeramatkannya, lagi senang. Atau mungkin iblis tidak perlu menyesatkannya, karena dia telah mendaftar menjadi pengikut setianya. Yang kita nak pelajari hari ini yakni bab yang ke-7, Al-Babus Sabi', muka surat 160, yakni talbisu iblis 'alal wulati wassalatin. Itu Arabnya. Talbisul iblis, tipu daya iblis 'alal wulat, kepada penguasa-penguasa, wassalatin, dan kepada orang-orang sultan-sultan yang diberi kuasa. Wulat, orang-orang yang diberi jawatan. Di buku terjemahan ini disebut talbis ini terhadap para pejabat. Pejabat itu kan bangunan. Karena yang menerjemahkan buku ini orang Indonesia, jadi para pejabat. Pejabat itu mana pegawai kerajaan, pegawai tinggi kerajaan, bukan tempatnya. Bahasa Malaysia pejabat kan tempatnya. Dia pergi pejabat. Sedangkan pejabat di sini di Indonesia dipanggil kantora. Jadi menjadi, katalah pejabat boleh menjadi polisia kantora, kantor. Orang-orang yang diberi kuasa, orang-orang yang diberi amanah memerintah, dan salatin. Salatin daripada perkataan sultan, penguasa-penguasa jugalah, pun tak terlepas daripada talbis iblis. Elok saya sampaikan dahulu peringatan Allah kepada setiap kita, siapapun kita, lebih-lebih lagi yang Allah beri kelebihan berbanding orang lain, ima kelebihan harta, kelebihan ilmu, kelebihan kuasa. Sebab yang siapa yang diberi kelebihan oleh Allah, lebih-lebih lagi kelebihan kuasa, potensial untuk dijadikan mangsa iblis itu sangat besar. Kenapa begitu? Ingatan Allah dalam surah Al-Alaq ayat yang ke-6 dan yang ke-7. Coba dilihat dahulu sebagai garis panduannya. Ayat ke-6 dan ke-7. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Surah Al-Alaq. Kalla innal insana layatagha ar-ra'ahu istaghna. Kalla, ketahuilah, innal insan, sesungguhnya manusia itu, layatagha, sungguh ia akan menjadi tagut. Yatagha, menjadi tagut, melampaui batas. Tagha yatagha.
Bila manusia itu akan menjadi tagut, melampaui batas, berbuat sewenang-wenang, tidak mau patuh kepada peraturan dan perundangan, apa yang dia mau buat, subhanallah, an ra'ahustaghna. Apabila dia melihat dirinya istaghna. Ra'a melihat, dia melihat, hu-nya, jadi dia melihatnya, maknanya merasalah. Dia melihat dirinya, maknanya merasa. Apabila dia telah merasa, dah perasan, istaghna. Istaghna maksudnya merasa berkecukupan, atau dalam bahasa yang tepat, bila seseorang punya perasaan semua orang, dia tidak perlukan kepada siapapun, sebenarnya semua orang memerlukannya. Apa namanya itu? Apa bahasa Melayunya? Perasaan yang ada pada hati seseorang, pada jiwa seseorang, perasaan itu ialah dia merasakan tidak perlu kepada siapapun, sebaliknya dia yakin semua orang perlukan dia. Apa namanya tu, one word, bahasa Melayu? Tak tahu bahasa Melayu, bahasa Sepanyol lah. Tak tahu. Saya tahu bahasa Arab, bahasanya jadi istighna. Itu yang susahnya membaca Al-Quran tu. Saya tanya, kod-kod ada bahasa Melayunya. Rasa begitu tu, merasa langsung tak perlukan orang. Saya tahu apa yang sebenarnya. Saya semua ada. Saya semua ada. Bahkan saya yakin semua orang perlukan saya, bergantung harap pada saya. Makan minumnya pasti bantuan kepada saya. Seolah-olah hidup mati mereka nih. Ini perasaan istighna. Begitu seseorang punya perasaan ini, ya mas sekalian, maknanya bakat untuk menjadi taghut. Sebab manusia ni ada bakat jadi taghut, ada talent jadi taghut. Cepat sekali. Dan mudahlah bagi si iblis menguasainya. Masalahnya, apakah yang paling mudah menjadikan manusia ini punya sifat istighna? Kan? Apakah perkara benda yang paling mudah menyebabkan manusia ini punya sifat istighna? Istighna itu tadi, merasa dia tak perlukan orang, tapi semua orang merasa, dia yakin semua orang perlukan dia. Satu darinya adalah kuasa. Satu darinya adalah kuasa. Mungkin kekayaan, ya, kekayaan. Orang kaya raya mungkin merasa dia tak perlu semua orang. Dia fikir semua orang perlukan dia sebab banyak pekerjanya. Wah, kalau pekerjanya berhenti, pening kepala. Kuasa, sultan, kekuasaan. Bila orang merasa ada kuasa dan kuasanya besar, ada penyakit dalam dirinya, istighna. Seolah-olah itu adalah semua orang bergantung harap kepadanya, saya tak perlukan dia. Bila istighna ini sudah ada pada diri seseorang, apapun puncanya, tapi dalam kajian kita pagi ini, yakni sultan, kekuasaan, maka pastilah orang itu cenderung berbuat sewenang-wenang, bermaharajalela, yatgha. Dan ketika itu, tadi saya katakan, mudah sangat bagi iblis untuk terus memperdayakannya, untuk terus mentalbiskannya.
Benar, kekuasaan itu sendiri bukanlah satu kekejian, bukanlah satu keburukan. Benar, kekuasaan itu sendiri bukanlah satu keaiban. Bukan, kuasa adalah satu nikmat, bukan suatu yang keji. Tapi bila ia disalahgunakan, maka perbuatan menyalahgunakan kekuasaan atau apa saja nikmat Allah, itulah yang keji. Bukan nikmatnya yang keji. Harta kekayaan bukan suatu yang keji. Ia nikmat Allah. Tapi bila ia disalahgunakan, perbuatan menyalahgunakan nikmat Allah, itulah yang terkutuk. Jadi, kerana salah satu daripada nikmat Allah yang paling mudah menyebabkan anak Adam ini dijangkiti penyakit istighna. Saya tahu lagi sekali, saya tidak tahu terjemahnya, tapi jamaah sudah tahu, alhamdulillah. Terjemahkan sendiri ya, cari aja sendiri. Syaratnya satu patah kata ya. Kalau jumpa tolong beritahu nanti. Istighna apa? Maksudnya istighna itu, itulah istighna ini kalau diterjemahkan Melayu, perasaan penyakit yang ada dalam diri seorang, merasa dirinya tak perlu orang dan dia yakin semua orang perlukan dia. Tolong Tuan buat. Kalau ada nanti bagi tahu. Kalau dah jumpa. Tak kira bahasa apa pun boleh. Bahasa Tamil pun boleh, bahasa Teguh pun boleh. Kot-kot. Tapi kalau tak jumpa, ya gunakan saja bahasa Arabnya, Al-Qurannya. Nah, senang ya kalau bahasa Arabnya aja. Daripada habiskan borah, ya dah tahu istighna ya. Bagaimanakah iblis memperdayakan, memesongkan talbis terhadap para penguasa dan mereka yang diberi kekuasaan memerintah. Fal wajhul awwal annahu yurihim anna Allah azza wa jalla yuhibbuhum. Ini yang pertama, cara talbis iblis kepada penguasa. Annahu yurihim annahu Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuhum. Sesungguhnya iblis akan memperlihatkan kepada mereka yang berkuasa ini bahawa asalnya Allah subhanahu wa ta'ala mencintainya. Walau la dhalik ma walahum sultanahu wala ja'alahum nawaban anhu fi ibadih. Jika tidak demikian, maka Allah tidak mengangkat mereka sebagai penguasa dan tidak akan menjadikan mereka sebagai penggantinya dalam mengurus dan mentadbir hambanya. Perasaan ini iblis akan bisikkan dalam hati mereka. Itu nombor satu, sudah ada ya. Cantik sekali ini, sudah disusun dengan rapi terjemahannya, ikut bahasa Arabnya. Pertama sekali cara iblis menyesatkan, itu muka surat 160 sudah ada bahasa Arabnya sebenarnya saya katakan tadi. Iblis akan perlihatkan kepada penguasa ini, orang yang dikuasa hebat ini, bahawa Allah mencintainya, bahawa Allah menyayanginya. Betapa tidak, dari sekian banyak orang yang merebutkan kekuasaan. Kekuasaan itu satu ya, kursi itu satu ya. Kursi yang nak direbutkan satu. Yang banyak itu bukan kuat sangat kalau yang banyak-banyak. Yang paling kuat kan satu kan, yang paling atas sekali. 5 orang memperlukan, pula dapat. Pertama iblis kata, ini bukti bahawa Allah sayang kamu. Jika tidak, mana mungkin Allah beri kepercayaan pada kamu untuk dilantik menjadi khalifahnya. Bukankah khilafah kekuasaan di tangan Allah? Qulillahumma malikal mulki
Segala kuasa itu milik Allah. Nah sekarang kuasa Allah tu Allah berikan pada kamu. Ini sebagai bukti nyata bahawa Allah sayang kamu. Ini perasaan ini pertama sekali. Sulit ia nak menghilangkan bila kita menang dalam pertandingan tak merasa ini. Itulah baru tahu sekarang. Sulit sekali. Susah. Ini yang pertamanya. Wa yankashifu hadha at-talbis bi annahum in kanu nawan al-haqiqah fa yaqum bi syara'ihi wa maradihi. Tipu daya semacam ini dapat didedahkan dengan menyatakan bahawa apabila mereka benar-benar pengganti Allah, maka mereka hendaklah membuat keputusan sesuai dengan ajaran Allah. Kalau betul lah apa yang dirasakan tadi, bahawa Allah sedang mencintainya, buktinya kekuasaan yang selama ini diberebutkan oleh ramai orang, dia yang dapat. Kalau betul lah apa yang dirasakan itu, bahawa Allah mencintainya, tengok apa yang dilakukan selepasnya. Bila ia menggunakan kekuasaannya untuk melaksanakan apa yang Allah kehendaki, maknanya apa yang dirasakan itu betul. Tapi jika sebaliknya, dengan kuasa yang ada pada dirinya, ia gunakan untuk melakukan perkara yang Allah tidak ridhai, maka apa yang dirasakan itu hanyalah talbis iblis. Berebut satu-satu projek, 7 orang memperebutkannya. Maklum ini tenda terbuka. Tiba-tiba A yang dapat, 6 yang lain gagal, rugi. Yang dapat terus menyatakan kesyukuran kepada Allah, terus sujud syukur dan kenduri kesyukuran. Apa agak yang sedang dirasakan setelah berjaya mengalahkan 6 yang lain? Pasti merasa saya berhak, sebab itu saya wajib syukuri ini. Mula-mula ini iblis saja bisikan sangat halus sekali. Ini bukti bahawa awak benar-benar disayangi Tuhan. Allah ridha. Betapa tidak. Kalau tidak, bukan awak yang dapat. Ini senjata yang paling halus sekali. Betul atau tidak perasaan itu baru merasa, ya mungkin belum nampak sangat talbisnya, dilihat selepasnya. Adakah dengan nikmat yang Allah berikan kepadanya itu, dengan projek yang bernilai bilion ringgit itu, ia akan menjadi hamba Allah yang lebih baik, dipanggil berbarakah, ataupun sebaliknya, makin syukurkah atau makin takatsur? Semakin syakurkah atau semakin takabur? Akan dilihat. Dan bila nikmat yang Allah berikan tadi membuatnya semakin takatsur, takabur, maka sudah berjayalah iblis mentalbisnya. Kita tidak boleh secepat itu merasa hanya kerana apa yang kita nak dapat, sementara orang yang menghendaki benda yang sama tak dapat. Jangan secepat itu kita merasa bahawa Allah sayang kita. Ini pun perlu dijaga. Bukan. Jangan kita menjadikan bahawa apa yang kita nak dapat sebagai tanda aras, sebagai bukti, sebagai dalil Allah sayang kita. Logiknya, kalaulah tak dapat, maknanya Allah tak sayang. Kalau dapat, Allah sayang. Salah bin keliru fikiran seperti itu.
Dan cara berfikir itu adalah awal permulaan, bidayah, ibtida bagi talbis iblis. Kenapa saya kata begitu? Coba lihat ayatnya. Kalau tadi ayatnya nanti dia ingat ini bukan ayat Quran. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah 89 Al-Fajr ayat 15. Inilah talbis, jarum iblis yang paling halus. Bila dapat nikmat, tak kira nikmat apapun, dalam hal ini nikmat kuasa yang sering kita percayaan, atau mungkin nikmat harta, atau mungkin dapat memenangkan projek yang multi-billion tadi. Sebab projek tu memang multi-billion. Projek apa yang multi-billion? Iya, buat gunung dan buat laut. Kalau buat jambatan hanya baru juta, buat gunung dan buat laut. Tu di Arab, negara-negara Arab yang kaya raya tu kan buat kebun, buat belukar. Kan ada kan negara Arab, UAE, padang pasir boleh tak tahu berapa bilion, boleh punya belukar semak samun macam kita. Tengok pada ayat yang ke-15 tu. Fa'ammal insan, ini firman Allah ni, maka adapun manusia itu, idza mabtalahu rabbuhu, apabila Tuhannya memberinya ujian. Ibtala, yabtali, ujian. Ujian ni ada dua, jamaah sekalian, syarrun dan khairun dan syarrun. Ujian yang Allah berikan kepada hamba-Nya ni ada dua jenis. Ada kalanya khairun, suatu yang kita suka. Ada kalanya syarrun, suatu yang kita tak suka. Sehat, itu ujian. Sakit pun ujian. Untung pun ujian, rugi pun ujian. Dapat yang kita nak pun ujian, tak dapat pun ujian. Ini Allah sebut ujian yang khairun, yang kita suka. Adapun manusia itu apabila Tuhannya mengujinya, fa'akramahu, lalu Tuhannya memuliakannya, wa na'amahu, dan Tuhannya memberinya nikmat, fayaqulu rabbi akraman, dia akan kata rabbi akraman, rabbi akraman, rabbi akraman. Apa artinya? Tuhanku telah memuliakanku, Tuhanku telah memuliakanku. Ini bukti bahawa Allah sayang saya, ini bukti bahawa Allah sayang saya. Akraman. Bila Allah bagi macam-macam. Akrama tu maknanya memuliakan. Akrama maknanya Allah bagi, kerana Allah tu dermawan, karim. Na'ama maknanya Allah bagi peluang untuk menikmati. Makna pertama, Allah muliakan dan Allah bagi nikmat. Makna kedua, Allah bagi nikmat, Allah beri apa yang dia nak, dan Allah bagi peluang untuk menikmatinya. Kenapa begitu? Coba aja masukkan. Kan ada kadang-kadang orang yang Allah hanya bagi apa yang dia nak, tapi Allah tak bagi peluang untuk menikmati apa yang dia berikan. Ada kan? Ada. Allah bagi macam-macam. Dia nak kapal terbang, ya sekarang sudah punya kapal terbang. Setelah punya kapal terbang pula, dia gayat. Jadi rugilah. Akhirnya buat apa boleh kapal terbang kalau gayat? Bahkan takut bunyi enjin kapal terbang, lari. Tapi dia nak beli. Orang ni hanya Allah akrama, Allah bagi, tapi Allah tak na'ama, tak diberi peluang untuk menikmati. Ada kilang gula, bahkan dialah yang supply gula seluruh Malaysia. Malangnya alai. Ada kilang beras,
Sayang tak boleh makan nasi. Ada kilang gula tak boleh makan gula. Ada kilang beras tak boleh makan beras. Tak boleh makan nasi. Apa lagi? Ada kilang garam. Macam-macam ada. Bahkan ada kabri yang untuk ni transportasi darat dia menguasainya. Transportasi laut dia yang punya. Udara pun dia yang punya. Malahnya gayat. Naik kapal terbang gayat. Naik kapal laut mabuk. Naik bas pingsan. Akhirnya orang ni tengok minumnya air putih, tak boleh makan nasi walaupun dia tokai beras. Kan? Kemana-mana naik basikal akhirnya. Ditanya, kenapa cik basikal sekarang? Kan ada kapal. Tak boleh, tak boleh. Gayat. Lalu untuk apa tengok? Rugi ya kalau hanya akrama tapi tidak na'ama. Ada yang Allah na'ama, Allah bagi peluang kepada hamba untuk menikmati, tapi Allah tak bagi dia memiliki. Jutawan yang kaya raya, di mana-mana hartanya, di mana-mana istana hinggapnya, kan? Jadi ada 5 istana hinggap di dunia, di 5 benua. Di 5 benua. Itu istana hinggapnya, belum yang pondok-pondok kecilnya. Karena hidupnya sibuk memanjang, ya tentulah tak pernahlah tinggal di istana hinggapnya yang merata di 5 benua ni. Dan setiap istana tu ada tu pekerja-pekerja dia, yang jaga semuanya. Tanyalah pakcik, ini tuan tu datang sini ke, sentiasa bersih kemas? Tak pernah. Sebulan sekali tak pernah. Barangkali 1 tahun sekali, setahun sekali pun tak pernah. Tuan sibuk di mana-mana. Rumah dia banyak. Habis siapa yang gunakan kemudahan banyak, kereta ni semua, yang dapur ni, swimming pool semua ni? Kami lah hari-hari berendam. Kata orang. Kata pakcik tu, kami lah hari-hari berendam. Kan kat swimming pool tu hari-hari dia berendam. Apa yang gunakan dapur masak, kamilah dengan isteri kami. Jadi kami diberi izin untuk menggunakannya dan diberi upah tiap bulan. Wah, untungnya orang ni. Mana yang lebih bertuah agaknya? Hingga mati pula kerja di situ. Boleh menikmati segala-galanya tanpa perlu memiliki. Yang hamba Allah, dia memiliki tapi tidak menikmati. Tapi manusia cari yang pertama tu penat semua hidupnya. Lebih bahagia yang kedua tu. Dia kata, kami yang hari-hari berendam, tak ada orang halau. Ya mesti ada lah mesti tu. Yang bertuah itulah dah Allah bagi, kemudian Allah bagi, Allah akrama, kemudian Allah na'ama. Wah, senang ya. Allah bagi dusun durian, lalu diberi na'ama, diizin oleh Allah menikmatinya, ya. Atau Allah tak bagi peluang untuk menikmati dan Allah pun tak bagi, tak apa. Bila manusia diberi seperti ini, cepat-cepat dia kemudian dia kata, Rabbi akraman, Tuhanku pasti sayang ni, soalnya sayang. Inilah Tuhanku sayang, buktinya dapat segala-galanya. Tapi wa amma idza mabtalahu, dan adapun apabila Tuhannya telah mengujinya, ujian jenis yang kedua lah, yang syar, faqadara alaihi rizqahu, dan Tuhannya telah menyempitkan atasnya rezekinya. Minta itu tak dapat, minta ini tak dapat, minta itu tak dapat, minta itu gagal, semuanya tak dapat. Usaha gagal, macam-macam ikhtiar tak menjadi, macam-macam usaha tidak mengubah nasib. Fayaqulu rabbi ahanan, manusia akan cepat berkata, berfikir, Rabbi ahanan, Tuhanku telah menghinakan aku. Inilah yang saya kata, inilah talbis. Sayang dapat senang, maknanya Allah sayang. Maknanya Allah sayang, maknanya betul, saya betul.
Kalau tidak Allah takkan saya dapat. Tengok tu, Quran dah ingatkan dah dalam surah Al-Fajr. Dan setan suka ada perasaan begitu. Ini sudah talbis. Kita jangan menilai Allah sayang kita, Allah tak suka kita pada pemberiannya. Bila Allah bagi, maknanya Allah sayang kita. Bila Allah tak bagi, tak sayang. Bukan. Ridha dan kemurkaan Allah tidak boleh kita nilai, tidak boleh kita ukur dengan apa yang dia berikan, yang ditetapkan pada kita. Sebaliknya, ridha atau tidaknya Allah kepada hambanya bergantung kepada sikap hamba itu kepada Allah. Apabila semua yang disuruh oleh Allah telah dibuat dan yang ditegah telah ditinggal, Allah pasti ridha kepada hamba tersebut, walaupun apa yang diminta Allah belum bagi. Walaupun dia miskin, tak pernah kaya, rugi, tak pernah untung, sakit, tak pernah sehat. Tapi bila dia dah buat apa yang disuruh, tinggal yang ditegah, yakinlah Allah sayang hamba itu. Sebaliknya, jika apa yang Allah perintah, yang Allah suruh, dia tinggal, yang Allah tegah dia langgar, pasti Allah murka dan benci kepada hamba ini. Walaupun orang ini sentiasa senang, tak pernah susah, kaya tak pernah miskin, berjaya tak pernah gagal, untung tak pernah, sehat tak pernah, semua yang diminta dapat. Jadi itu yang perlu kita rasakan. Kalau kita nak tahu Allah sayang atau tidak kepada saya, ya, jangan melihat apa yang ada di tangan kita. Wah, maknanya sayang sebab dulu saya tak ada, sekarang ni mana sayang, minta apa pun bagi. Ayah, ente sudah itu talbis mah. Itu sudah talbis mah. Lebih-lebih kekuasaan tadi, jadi orang nomor satu. Bukan jadi orang nomor satu itu tidak baik, bukan terkeji, bukan. Kekuasaan bukan sesuatu yang keji, bukan. Kekuasaan bukan sesuatu yang tercela, sama sekali tidak. Dia nikmat dan anugerah Allah. Tapi iblis cukup pintar, cukup pandai, cukup pandai nak menjadikannya sebagai alat cara untuk menyesatkannya, untuk mentalbisnya. Itu dia. Jadi tadi yurihim, iblis perlihatkan, bisikkan dalam hati kecilnya, Allah sayang kamu, Allah suka kamu, Allah sayang kamu. Betapa tidak berpuluh-puluh orang yang berjuang memperebutkannya, kamu yang dapat. Ini bukti, ini bukti. Yang dia pasti Allah tak suka. Buktinya dari dulu tak pernah dapat. Ini dia kacau nih kalau dah berfikiran begitu. Dalam apa sahaja, ingat surah Al-Fajr, Allah Maha mengetahui. Jadi jangan salah faham, jangan silap persepsi tentang kerja Allah. Sebab jangankan orang mukmin yang minta dengan betul kepada Allah, orang kafir yang minta pun salah, bukan pada Allah, itu pun Allah bagi. Takkan hanya kerana dapat dikatakan Allah sayang. Kalau setiap yang dapat, setiap orang yang mendapatkan apa yang diinginkan sebagai tanda bahawa Allah sayang, banyaklah orang yang cita-cita berjaya itu, mana Allah sayang lah, kan? Bukan, sama sekali bukan. Orang komunis sebab Allah sayang, orang kafir Allah sayang, mungkin bukan, sama sekali tidak. Jangan seperti itu cara berfikirnya. Surah Al-Fajr tadi. Itu ya cara yang pertamanya. Fahina idzan yuhibbuhum li ta'atihi. Wa amma suratul Malik wa Sultan fa in qad a'taha khalqan mimman yughituhu. Kekuasaan tidak hanya diberikan oleh Allah kepada orang yang dicintai,
kekuasaan juga diberikan oleh Allah pada orang yang dimusuhi. Yang dimusuhi. Namrud bukan setahun dua jadi sultan, jemaah sekalian. Fir'aun ini bukan setahun dua menjadi penguasa di Mesir. Sangat lama. Waqad basata dunya likatsirin mimma la yanzuru ilaihi. Seringkali berlaku Allah Subhanahu wa taala melapangkan rezeki bagi hambanya di dunia ini, sedangkan Allah tak mau pun memandang kepada hamba itu. Maksudnya apa ya? Betapa banyaknya di dunia ini Allah lapangkan, ada orang yang Allah lapangkan rezekinya, tapi hakikatnya Allah tak mau pun memandang mukanya. Maksudnya apa gaya? Ya benci kan, mana yang berikan itu bukan tanda kasih sayang Allah. Wasalatu jama'atan min man ulaika alal awliya wassalihin faqataluhum wa qahruhum. Bahkan Allah juga memberi kekuasaan kepada musuh-musuhnya, sehingga dengan kekuasaan itu mereka menyalahgunakan. Hatta kekasih-kekasih Allah, orang-orang soleh pun mereka bunuh dan mereka aniaya. Ramai kekasih Allah, ramai orang soleh menjadi mangsa kekuasaannya. Takkan hanya karena dapat kekuasaan sebagai tanda bahwa Allah sayang dia. Sebab itu ini lagi sekali, merasa disayangi oleh Allah karena telah mendapatkan kuasa, itu adalah bisikan iblis. Merasa bahwa Allah menyayangi dia karena apa yang dicita-citakan tercapai, itu bisikan iblis. Itu bisikan iblis. Sebab kalau sudah merasa disayangi, tadi akhirnya iblis akan terus mentasbihnya hingga mereka tidak menyadarinya, menyalahgunakan, hatta menyalahgunakan kuasa pun masih merasa Allah sayang. Kemudian kalau ditegur, kenapa kamu salah gunakan ini? Salah. Ya, ini betul, yang saya bukan betul. Kalaulah yang aku lakukan salah, tentu sudah lama Allah tarik. Kalaulah yang aku lakukan ini tak betul, tentulah sudah lama aku kehilangan. Dia lupa firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran, muka surat 161, di situ sebutkan 178. Ali Imran 178 tu muka surat 161 ya, ada situ. Tapi sekerat saja. Innama numli lahum liyasdadu ithman. Apa dia? Innama hanya saja kami tangguhkan, walaupun mereka telah menyalahgunakan nikmatku, kekuasaan yang aku berikan padanya, tapi kami tangguhkan azabnya. Kami masih tak tarik juga, kami masih tak cabut juga, masih terus kuasa, walaupun telah lama menyalahgunakannya. Allah sendiri bagi tahu, hanya saja kami tangguhkan bagi mereka itu liyazdadu ithman, supaya mereka itu bertambah-tambahlah dosanya. Wa'iyadzubillah. Buat salah tapi tak ada apa-apa, wah itu biasanya membuat orang makin jahat ya. Buat salah tapi Allah tak tegur, atau Allah belum tegur, atau tidak teguran, biasanya membuat orang makin jahat. Contoh kecil, tapi ini realiti dalam masyarakat. Harap-harap bukan dalam masyarakat kita. Harap-harap bukan dalam masyarakat kita. Dan saya yakin ini tidak ada dalam masyarakat kita. Kalau ada, maknanya keyakinan saya salah lah. A, B, sama-sama pegawai kerajaan yang ada kuasa, ada walad. Walad itu kuasa. Ada sultan. Sultan maknanya kuasa.
Dia punya signature ni laku. Laku. Bahkan di negara-negara lain jamaah sekalian, dulu ada punya jiran masa di Damansara Jaya, orang sini kerja minyak dan lama dia kerja di Timur Tengah. Punya cerita dia ada kawannya yang kerja itu orang Indonesia. Dia pandai, dia ada jawatan, dia ada kelayakan. Ditanya, kenapa bapak kerja jauh-jauh hingga ke negara Arab? Bukankah Indonesia negeri bapak banyak minyak dan waktu Pertamina perlukan tenaga? Ketika Pertamina masih boleh ekspor minyak, maklum dia termasuk anggota OPEC. Sekarang walaupun anggota OPEC, dia import pula. Entah apalah, saya pun tak tahu lah. Dia tu masih termasuk OPEC tapi import. Sepatutnya nak OPEC mesti pengekspor kan. Jadi ya, saya memang banyak ada tawar di sana. Saya sebenarnya tidak minta gaji. Orang ni jujur, kata kawan jiran ni, saya tidak minta gaji tinggi-tinggi. Saya hanya minta jawatan yang saya punya signature laku. Itu pun tak bagi. Gaji tak penting, gaji sikit pun tak apa, lagi income tax-nya sikit. Saya hanya minta jawatan yang saya punya signature laku. Tak bagi. Maknanya ya, jawatan, istilah dia orang, jawatan tu kena jawatan basah lah. Kena duduk di kursi yang basah, jangan yang kering. Katakanlah A sama-sama B, sama-sama pekerjaan, signature dia laku. Setelah berkhidmat sekian puluh tahun, pulang ni, A ni sudah lama sebenarnya menyalahgunakan kuasanya. Sudah lama menyalahgunakan kuasanya, dengan riswah itu, dengan riswah ini, dengan itu, dengan ini. Ya, hidupnya dari mata kasar tentulah lebih hebat, lebih berjaya daripada B, walaupun sebenarnya sama ya jawatan dia. B ni orang sangat jujur, amanah sungguh, tak pernah menyalahgunakan kuasanya. Kemudian setelah sekian tahun, mungkin 2-3 tahun lagi ke pencen, atau tahun depan pencen, B nak pencen. A sudah lama sebenarnya riswah ni. Riswah tu dah menjadi sunat hidupnya. Maknanya kalau 1 tahun, 3 bulan tak riswah tu demam lah. Kalau dia masuk hospital, maknanya tu dah tak dapat riswah lah. Sama masuk hospital, itu maknanya sedang tak ada riswah. B ni tahun depan pencen, hari ni tah macam mana setan berjaya mentalbisnya. Cik ini dah lama bekerja, hanya macam ni je, ini peluang terakhir ni, ya. Ringkaskan cerita, rasuah. Pertama kali rasuah dalam sejarah hidupnya, bahkan pernah mendapat penghargaan sebagai pegawai teladan. Tahun depan pencen, itulah kali pertama rasuah. Dah ditangkap pula sama SPRM. Keluar masuk gitu, TV, naik turun tangga mahkamah. Apa komentar yang berlaku, yang beredar dalam masyarakat biasanya? Ini sama-sama. Mungkin yang banyak komentar, kasihanlah Pak Haji itu, orangnya baik, tahun depan nak pencen, rasuah sekali pun kena tangkap, kasihanlah, habis nama dia. Yang A itu bertuah, dah lama rasuah tak kena tangkap. Betul tak? Yang itu bertuah lah, A itu sangat bertuah lah, dah banyak kali rasuah, tak tahu dah berapa kali lah. Sebab itu kalau tak rasuah demam tak rasuah tu.
Bertuah sungguh yang B ni kasihanlah, nasib dia memang nasib tak baik lah. Pertama kali rasuah dan sekali dalam hidupnya pegawai cemerlang, tahun depan pencin, kena tangkap. Tengok komentar masyarakat pun sebenarnya tidak membantu kita faham akan Al-Quran. Apa kita fikir komentar seperti itu betul? Menyalahi Al-Quran. Yang paling bertuah yang kena tangkap itulah. Pertama kali terus kena tangkap. Seolah-olah Allah kata, engkau ni hambaku yang baik, aku sayang kamu, selama ni kamu lurus. Tiba-tiba berkata, kenapalah, dia terus dijentik. Kenapalah, Allah sayang dia. Sementara yang lain pula, engkau ni jahat, api lantak lah kau. Budak pelajar jamaah sekalian, disiplin luar biasa, tata sekolah dipatuhi, disiplin sekolah dipatuhi, tak pernah melanggar disiplin sekolah, datang tepat waktu, balik di sekolah. Tak ada satu pun lah peraturan disiplin sekolah yang tidak dipatuhinya. Pelajar yang baik. Nah, macam mana tiba-tiba hari itu melanggarlah disiplin sekolah. Bukanlah besar sangat, ya mungkin hanya apalah, makan di kantin, kemudian kotorkan meja ke apa, dicentiklah oleh cikgu besar dia. Kenapalah awak ni budak baik tau, pelajar baik. Salah sikit, tu tunjukkan yang cikgu tadi sangat menyayanginya, sebab itu budak baik. Adapun pelajar yang tak pernah patuh kepada peraturan disiplin sekolah, daripada mula jadi terdaftar pelajar memang tak pernah patuh lah. Masuk pukul 7, dia pukul 9. Datang pakai sekolah, baju uniform sekolah, dia datang pakaian pelikat. Orang lain buat homework, dia tak ada buat. Memang sesuka hatilah. Akhirnya cikgu pun biar je lah budak tu. Apa dia fikir kalau kita ditegur maknanya Allah sayang? Tapi itulah yang berkembang dalam masyarakat biasanya. Bertuah yang tu nasibnya baik sungguh lah, banyak kali rasuah tak kena. Yang nasibnya betul-betul nasib. Tengok, Al-Quran tak mengajar kita begitu. Quran tidak mengajar begitu. Innama numli, Allah nyatakan, hanya saya kami tangguh-tangguh itu supaya mereka bertambah-tambah dosanya. Artinya, tidak mudah orang merasai kesalahannya apabila kesalahan yang dibuat berulang kali ini tidak ada teguran daripada Allah. Sebab bila tidak ada teguran daripada Allah, sedangkan dia telah lama melakukan kesalahan, dia fikir yang dibuat betul, bertuah. Iblis makinlah. Yang Pak Haji tu memang Allah tak suka. Tengok, buat kali pun kena. Itu maknanya Allah benci tu. Yang Allah sayang tu, yang A tu, memang Allah sayang sungguh dia. Ini yang berkembang, pemikiran seperti yang berkembang dalam masyarakat kita. Cara berfikir itu cara berfikir talbis iblis. Tidak membuat kita faham tentang Al-Quran, yang pasti makin jauh. Quran tak begitu mengajar kita berfikir. Jadi dengan ayat yang mudah, rupa-rupanya bukan boleh jadi ya kita sendiri yang membuka pintu talbis ini. Jadi memudahkan iblis untuk terus memperdayakan kita. Karena cara berfikir kita pun dah salah. Cara berfikir kita dah salah. Wa'iyadzubillah, ta'udzubillah. Jangan sampai begitu. Sehingga yang banyak salah tadi jadi hero, jadi pahlawan. Yang baik kerana melakukan kesalahan dan didapati bersalah dan dapat hukuman, walaupun kesalahan itu pertama kali dianggap habis segala-galanya. Sehingga kita lebih yakin daripada cara Al-Quran mengajar kita, kita lebih yakin dengan peribahasa Melayu dengan hadis Melayu. Sebab nila setitik rusak susu sebelanga. Habis. Nanti balik kampung, walaupun dah lepas di penjara umpamanya, dengan bagian rasuah tadi. Dan rasuah tadi bukan banyak si Pak Haji yang terakhir tadi. Jadi RM922.
Lepas menjalani hukuman, balik ke kampung halamannya, kemudian sama-sama pencen, masyarakat melihat yang B tadi mesti sudah kena penjara tu, kena raja, kena Rasulullah tu. Tak sangka. Langsung yang A tak pernah dia langsung itulah. Kau jangan tengok luaran, tengok sekarang apa buktinya. Tengok. Selama ni kau puji sangat, tengok. Subhanallah. Inilah yang saya katakan, benar-benar kita sebenarnya sudah terperangkap lama. Dalam berfikir pun sudah terperangkap lama. Tiba-tiba merasa begitu dibela oleh Allah hanya kerana tidak ditangkap oleh penguat kuasa. Walha telah melakukan kesalahan. Sedangkan yang tertangkap, dia kata Allah tak sayang. Kan begitu nanti bila sama-sama pencen, dia duduk satu kampung dan pergi ke surau nanti kan. Dari bisik-bisik itulah, kau jangan nilai orang ini, nampak jalim, tengok apa yang ada. 40 tahun berkhidmat, lala tengok. Jangan-jangan bukan kali pertama tu, entah-entah dah puluhan kali. Sedihnya lah kalau itu yang kita, cara berfikir kita. Tapi kita memang tak boleh paksa masyarakat untuk ini, kecuali ya lainlah kalau belajar agama, belajar Quran. Sebab Quran ni cara ngajar kita berfikir betul. Oh begini rupanya, oh tak boleh. Tak boleh. Tapi tu akhirnya. Dan jika katakanlah tiba-tiba diadakan pemilihan AJK umpamanya surau ke masjid itu dan bertanding, kalah dia Pak Haji ni. Jangan. Dia ni kena ni. Agar kau apa jadi bendahari. Jangan. Lesap. Itu yang bagus. Sedih ya, sangat sedih. Ya, kita bukan membenarkan perbuatan salahnya, bukan. Tapi cara kita menilai sudah salah. Memang itulah idea iblis. Talbis iblis. Talbis. Wa'niyadzubillah. Yang kedua, kepada penguasa, talbis kepada penguasa. Yang kedua, annahu yaqulu lahumul wilayah taftakuru ila haibah fatakabbaruna an talabil ilmi. Yang kedua, dinyatakan sungai iblis mengatakan pada mereka bahwasanya kekuasaan itu memerlukan kewibawaan. Maka mereka enggan, mereka sombong untuk mencari ilmu pengetahuan. Waliyadzubillah. Mudah-mudahan tidak ada. Bila orang ada kuasa atau kuasanya makin bertambah, iblis bagi tahu kekuasaan ini perlu kepada wibawa. Tak ada artinya awak ada kuasa bila awak tak ada wibawa, haibah, karisma. Jadi mulai saat ini gaya hidup kamu mesti kamu tukar. Tunjukkan yang kamu ada. Haibah. Haibah, apa tadi haibah? Wibawa, karisma. Jangan sikit-sikit tunduk, Dahulu bolehlah awak tiba, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Nah sekarang biar dia orang bersalam. Dulu awak belum ada kuasa, bolehlah. Assalamualaikum Pakcik. Assalamualaikum Pakcik. Assalamualaikum. Apa khabar Pakcik? Dulu belum ada kuasa. Masuk ke pasar-pasar. Pasar ikan. Tak kisah. Orang pun bagus ni. Assalamualaikum. Pakcik jual ikan tu. Tak boleh. Ni tuan pasal. Tak apa. Ini bukan penyamalan, bukan najis ikan. Berapa ni jadi ikan ni? Berapa? Ikan ni sebenarnya satu longgok ini RM10. Tak apa, RM20. Bukan makan ikan. Dulu iblis kata, kamu belum. Sekarang kamu sudah ada kuasa. Kamu jaga ini. Jangan sikit-sikit Assalamualaikum, biar mereka yang bagi salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan awak yang iya nak salam, biar mereka yang perlu wibawa. Dan sudah mulai bertukar. Ini bukan di sini ni, di Myanmar banyak. Di Myanmar banyak macam ni. Bila makin besar, mestilah ada keangkuhan.
Oh. Dan bila angkuh apa zaman, kata Ibnu Jauzi, walaupun dia jahil, walaupun dia bodoh bab agama, malas nak cari ilmu, mesti malas. Takkan masih nak duduk dengar. Walaupun belum boleh baca Quran, takkan nak baca, panggil ustaz Iqra, Iqra babibu, babimu, babiku. Takkan dekat tu. Kan ba atas ba kan, ba bawah bi, ba depan bu, babibu. Mim atas ma, ta atas ta, mim depan mu, matamu. Kan Iqra macam ni. Takkan nak belajar macam tu, lepas tu malulah apa kata orang. Kau ni pemimpin, takkan nak belajar Iqra. Walaupun tak tahu, dia akan lebih malang lagi. Dah lah mau belajar agama tak tahu, tiba-tiba tengok, ingat lagi ni di Myanmar lagi ni, bukan di sini. Cakap agama. Wah, boleh cakap agama. Jadi masyarakat pun, itu yang YB pun cakap ni mesti betul sebab YB. Tiba-tiba bila jadi orang besar cakap agama, orang percaya. Wah, sebelum duduk di situ orang tak percaya. Ini bahaya ya mas kan, sangat-sangat bahaya. Sebabnya kenapa kau tak mau belajar? Yalah kan perlu haibah. Haibah tu wibawa. Dan iblis memang halangi itu. Puasa itu perlu haibah. Untuk jaga haibah, kamu mesti sedikit mengubah gaya hidup. Jangan sikit-sikit dengar. Jangan sikit-sikit mana awak dah jatuh tu ke mana masih pegang buku umpamanya tafsir ke baca hadis. Apabila kamu makan, makanlah dengan tangan kanan. Mana nak belajar macam tu? Kalau ia pun tunggu pencen. Bila pencen nanti tak malulah belajar. Sedih, sangat-sangat sedih. Kisah benar. Ini kisah benar. Sahabat saya ada jawatan, walaupun belumlah paling tinggi, tapi ada jawatan, boleh tahan juga. Ada kekayaan, juga ada syarikat sendiri. Penampilan dia memang tidak menunjukkan yang dia tak tahu ilmu agama. Dari segi luaran, penampilan dia tak ada tanda-tanda yang dia tak tahu baca Quran, walaupun orang Islam. Maknanya dia sekurang-kurangnya kalau orang tahu. Jadi dia tahu apa-apa. Baca A, I, U pun tak tahu. Ini apa huruf Ya kan tak tahu. Iya, betul tak tahu. Dan dia sendiri tahu yang dia tak tahu. Suatu hari, karena di sini tapi masih rasa, dia sendiri yang cerita, jadi saya ceritakan. Ini tahun akhir 80-an lah. Lama juga ni, sudah lama, akhir 80-an. Suatu hari, karena dia seorang di kalangan kawan-kawannya ini yang belum pergi haji, dia pun pergi haji juga lah. Pergi haji itu ni, mula-mula pergi umrah. Pergi umrah, lepas tu pergi haji. Dalam hati kecil dia, sebab dia cerita, pergi haji bukan semata lillahi ta'ala. Dia sendiri mengaku pergi haji kerana, yalah yang lain sudah pergi, takkan aku tak pergi. Dia ingat kami tak boleh pergi. Pergi ya. Sampai sana bingung, duduk tengah tu, asal duduk di masjid je, kanan kiri negro. Wamen negro dan cacat. Ada hitam, dah hitam, talu hitam, ada yang tak ada tangan. Sementara menunggu solat, baca Quran. Sini baca Quran, situ baca Quran, semua. Dia pun takkan seorang diri tak baca Quran. Ambil Quran dibuka. Tapi tak tahu, hanya pura-pura. Sampai dengar sana baca Quran sedar. Ya tak bunyi sebab tak tahu. Ini sebenarnya hanya untuk menipu diri sendiri kan. Menipu diri sendiri sebab tak tahu pura-pura ini. Lepas itu dia, oh tak boleh. Tadi saya maghrib di sana, kanan kiri banyak negro baca Quran. Tukar tempat. Ada juga negro, lagi hitam dari yang tadi. Penampilan dia
memang jauh, jauh lah daripada segi ketampanan dia, jauh dari segi kehengsangannya, jauh, dia jauh tak hengsang. Tapi baca sedap, sedap sungguh. Dia pun ambil Quran pun. Lama-lama dia pun, ya kenapa saya sebenarnya siapa yang saya tipu? Negro tak kisah pun dia tak pegang Quran. Fikir tengok kanan kiri, sebenarnya tak ada orang kisah pun jika dia tak pegang Quran, apalagi tak membaca. Yang dia tiba-tiba merasa nak, ini aku nipu diri sendiri ini. Oh, balik sudah mulai takut. Pergi hotel sudah mulai, kenapa saya jadi begini saya? Kenapa masih angkuh dan angkuh? Itulah yang dialami di Makkah. Itulah pergi ke Madinah, dia fikir dah tak ada mengalami ini. Di Madinah lagi dahsyat. Allah izinkan. Betul-betul bersebelahan dengan orang yang cacat secacat-cacatnya. Tetapi bacanya sedap. Yang sebelahnya pula menjelaskannya walaupun dia tidak tahu apa penjelasannya, tapi dia faham. Kawannya itu menerangkan maknanya. Dia pun hanya lama-lama menangis. Balik betul-betul berazam nak menghilangkan kesombongannya. Dia sudah tidak lagi fikir siapa dirinya di hadapan masyarakatnya, kedudukannya dari segi kuasanya, kedudukannya dari segi hartanya. Betul dihilangkan perasaan ini. Sebab itu selama ini yang menghalanginya. Karena kena, jadi saya boleh tak Ustaz carikan saya orang yang boleh mengajar aku. Boleh. Betul mau belajar, kata saya. Iya, saya mau belajar. Tak malu, kata saya. Saya terus terang pasakan kawan baik. Tidak malu, kata saya. Saya tak malu, bahkan saya pernah mempermalukan diri. Bagus. Saya carikan, okey, tolong ajar dulu Al-Quran. Tolong ajar, betul. Kawan saya yang suruh mengajar ni takut. Takut macam, takutlah Ustaz. Apa? Orangnya tak nampak langsung yang dia tu tak tahu Quran. Sebab ya sepatutnya pandailah, sebab ada jambang. Tinggi macam Arab. Itu saya takut. Rumahnya besar, banyak gini. Ya dia nak belajar, tahulah. Awak ada kelebihan, dia ada kekurangan. Bagi apa yang ada, yang awak ada. Bagi apa yang awak ada. Kan awak diperlukan dia. Kenapa awak mesti merasa rendah? Saya kata yang kawan yang suruh ngajar ni, jangan merasa rendah bila awak diperlukan orang. Lain kalau awak memerlukan orang. Orang yang diperlukan orang itu orang hebat. Orang yang memerlukan orang itu yang tak hebat. Ajar rupanya rajin betul belajar. Ya betul, pada alif, daripada alif, ba, ta, lepas itu a, i, u, babi, bu, itu tidak. Kakiku, kaku. Sebab kakiku, kaku. Macam itulah kaku. Lepas itu sudah menjadi itu ayat, sudah menjadi babun. Sudah menjadi itu. Akhirnya lancar. Khatam. Oh, bukan main gembira dia. Memang sungguh-sungguh bertuah. Dah boleh baca. Boleh baca. Walaupun Ustaz ada belajar, baca sendiri. Lepas itu, tak apa, Ustaz dengar aja, saya nak baca tu. Dengar aja, kata kawan yang saya suruh ajar ni. Dah betul tu. Sampai khatam. Khatam. Lepas itu, saya sekarang nak tahu artinya Ustaz. Ustaz boleh tak carikan? Okey, saya carikan kawan saya nanti. Siapa yang boleh mengajar kawan? Saya tidak mahu sebab kawan ni dan saya suruh orang lain. Saya carikan sampai yang betul-betul tahu makna dia. Dibaca satu persatu dan dah tahu, makin suruh dah terbuka kan. Lalas nak sebagai tanda, tak tahulah dia kata apa ya, bukan tanda penghargaan ke apa. Wallah, saya lupa ayat dia. Jadi ustaz yang orang yang suruh saya mengajar dia itu, ahli batak sampai itu, tak apa, sebagian diajak pergi umrah. Okey, pergi umrah berdua. Lepas itu saya pesan, coba nanti apa yang di sana tu, apa yang dilakukan. Di sana rupanya hanya duduk di masjid ya. Sewa hotel mahal, tapi tak mau duduk hotel. Hanya untuk letak baju. Dia lebih baju di masjid, hanya baca, lebih baca terjemahan, lebih itu faham, lebih itu tanya dengan orang Arab, tanya. Betul-betul berubah daripada 4-5 tahun sebelumnya.
Rasa tenang setenang-tenangnya. Balik, jumpa lagi, dah sekarang kawan balik, dah jadi kawan baik. Dia kata, sekarang bagaimana perasaan saya? Saya sungguh tenang sekarang. Tidak ada sombong lagi, tidak ada malu. Tidak, saya tidak malu. Bahkan saya akan tanya apa namanya, setiap apa yang saya tidak tahu. Saya sudah tidak kisah apa orang pandang. Sebab mula-mula lagi yang masih itulah yang menghalangnya, seperti mana yang dinyatakan dalam kitab ini. Orang ada kuasa, orang ada harta, orang ada penampilan, mesti ada haibah. Kamu mesti jaga gaya hidup kamu, penampilan kamu. Jangan main-main, jangan ini apa nanti penampilan orang pandang kamu nak makan di masjid dengan satu dulang dengan tok siap. Kamu nak letak mana harga diri kamu? Ini dibisikkan oleh syaitan. Masa itu, dia saya cerita, betul masa itu agak-agak lah minta maaf. Adakah saudara waktu itu memang rasa berat bila pagi subuh, lepas subuh mungkin ada minum teh, lepas kuliah, betul tu. Lepas itu saya tak lalu, Ustaz. Tak lalu ke atau segan katanya? Atau lalu atau tak selesa? Yang kedua macam tak selesa lah, macam takkanlah makan. Ya di masjid yang di surau kan pagi-pagi sarapan dia apa kan? Apa biasa lepas kuliah tu? Kuih ke, nasi lemak ke apa kan? Nasi lemak pun dibungkus itu kan? Kari pap. Lepas itu kan dia letak dalam, kalau apa namanya ni, apa recani pun letak dalam dulang, diupah. Lepas itu saya tak boleh. Orang tahu siapa saya. Tengok tu kata. Ini rupanya yang dibisikkan oleh iblis. Lepas balik haji dan lepas faham, langsung tak kisah. Bahkan bila ada gotong royong, suruh gotong royong masjid, dia ikut. Dia tak kisah buat. Dulu jangan haraplah. Dan itulah Rasulullah kata saya, darjah dan makom kita ini di sisi Allah, dia buat di sisi manusia jauh di belakang Rasulullah SAW. Rasul ini makhluk yang paling mulia di sisi Allah. Ima pandangan penduduk langit, wa ima pandangan penduduk bumi. Sungguh pun begitu, Nabi ini sering biasa menjahit kasutnya yang koyak, bajunya yang koyak. Biasa Nabi tolong orang lain, Nabi duduk sahabat, tak ada rasa apa-apa. Baru dia menemukan jati diri sebagai orang Muslim. Tapi bagi saya pengajaran yang sangat luar biasa ketika dia masih lihat itu, keangkuhan dia itu. Karena itu tadilah betul-betul sama yang kedua ini, yakni setan suruh bisikan itu. Wa mujalisil ulama birahim, menjadi malas mencari ilmu, menjadi malas nak bertanya, malas bergaul dengan orang alim, malas minta pendapat. Sebab dah merasa pandai kan, segan kan dengan jawatan yang setinggi itu, status sosial yang ya mula-mula segan. Alhamdulillah sempat jugalah memperbaiki diri. Ada yang tak sempat ya mas sekalian, ada yang sempat. Yang cerita ini istrinya yang kata sempat. Tapi harap-harap mungkin ada amalan yang lain, kata saya. Saya tidak terlalu mempermasalahkan, sebab setiap manusia kan pasti ada amalan yang Allah Maha tahu kan. Jadi baru dah pencen, istrinya ya mengajilah, belajarlah. Bahkan banyak juga kawan-kawan kan. Mula-mula rasa segan sebab orang tahu siapa dia katanya. Tapi tak apalah, awak mengaji saya izinkan. Tapi iyalah kan gelok berdua, lagi pula yang lain berdua. Tak apalah katanya. Akhirnya sampailah meninggal tak juga mengaji, tapi kerjanya mengantar isinya belajar. Jadi supir, jadi driver, hantar ke salah pergi isinya usrah balik. Betul ke laut ni duduk luar, kadang pergi kat mana ke kedai ke minum lebih tu, nanti time dah habis hantar balik. Saya melihat sendiri, lah kenapa Pak ni? Itulah Ustaz, susah lah. Dia kata segan masalah orang. Lah karena banyak kawan, orang dah kenal tu bagus, jadi banyak kawan. Tapi dia segan lah tak. Lah ya tak apalah, mungkin dia belajar tempat lain kan, saya mungkin ada. Tidak Ustaz. Sampai macam tu sekali, bayangkan. Wah dah tak ada kuasa, jawatan dah tak ada. Ya pencin macam mana kan, namanya pencin. Tapi masih rasa aduh. Akhirnya saya bagi tahulah ya, untuk sebagai tasliyah lah,
Tasliah tu masih hibur lah, jangan terlalu berat sangat sebab isinya nampak sedih sekali, berdoa sedih sekali, dah dia urut nak minta tolonglah sebab supaya sama lah kan. Kalau dahulu katalah pengetahuan agama tu macam ni, sekarang isinya sudah macam ni, kalau boleh pun macam tu lah. Kalau suaminya yang lebih ini tak apalah, kalau suaminya lebih tahu daripada isinya biasanya senang, sebab suami bakal bagi tahu istrinya lebih patuh. Tapi kalau istrinya yang ustazah, istrinya ustazah tajwid, suaminya masih di sini, suami mesti jadi imam, bang imam lah bang, okey lah jadi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Baca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi macam mana kan? Siratal ladzina istri jadi belakang pun stres. Lepas assalamualaikum, assalamualaikum, baik maghrib, dah doa sama-sama, cium tangan gini abang, minta maaf lah ini demi kebaikan, sebenarnya bacaan abang tadi salah, Fatihah tu salah tu, jadi Fatihah tu kan rukun, mahraj tu salah tu, bismillah bukan semillah. Mana ada semillah? Semillah tu bahasa apa? Jadi tak boleh. Dia marah lah. Maklum yang tegur isteri, suami masih rasa kamu ni segi salah, sila tak apa, nanti kamu jadi imam. Ya mana boleh isteri jadi imam? Tak boleh lah bang, saya jadi imam. Tak boleh, jangan bising lah. Tapi salah. Kalau tak payah sampai seorang-seorang. Susah kalau istrinya ini jam sekalian. Minta maaf saya banyak apa jamaah mengadu ni. Yalah, ya sama. Bila istrinya dah di atas dari segi ni, memang sulit. Dahulu bila masih sama, senang memandang dunia sama. Melihat dunia sama, melihat anak sama, mendidik anak sama. Maklum masih sama-sama pengetahuan agama. Bila dah berbeza, mesti berbeza. Cara melihat dunia, cara melihat kehidupan, cara melihat masa depan. Nak ke mana keluarga ini akan dan bila yang di atas ni istrinya memang susah sikit, suami akan kamu ni juga dah kamu yang jadi imam. Yang mana boleh lah. Jadi maunya si isteri tu, maunya tu biasanya tu sekarang sama nanti senang sikit lah. Oh, tidak berjaya hingga meninggal orang tu. Tapi itulah setelah dia rajin hantar saya dibenarkan, saya diantar, saya nak pergi kedai cari buku diantar, saya nak pergi diantar, cari usaha diantar, dia tunggu di luar, sanggup. Saya kata, ya tak apalah, kun aliman, kan kita suruh pilihan, jadilah orang alim, maknanya berilmu. Kalau tak jadi orang berilmu mengajar, atau muta'aliman, atau jadilah orang yang mau belajar, muta'alim. Muta'alim tu belajar, ada nota, ada mendengar, ada membaca, ada seterusnya. Kalau tak jadi pelajar pun, atau mustami'an, jadilah orang yang suka mendengar. Mendengar pun jadilah mendengar. Jadi itu maknanya, ya itu dia lah, datang dengar aja sudah lah. Macam sekarang kan banyak jadi mendengar kan. Orang-orang dahulu, orang zaman dahulu jamaah sekalian, ustaznya hebat-hebat. Sekarang muridnya yang hebat-hebat. Ustaz-ustaz dahulu pada zaman Imam Syafi'i, bila nak mengajar, bawa kitab. Ada kitab, ada ini, syekhnya yang mengajar. Kan? Muridnya dengar. Apa namanya? Orang dahulu syekhnya datang tak ada kitab. Kerana apa? Kerana dah ilmu dah banyak. Cakap itu syekh dahulu. Muridnya semua. Sekarang ustaznya tak hebat, bawa kitab, cuma laptop. Mereka tak ada bawa apa. Sekarang muridnya hebat-hebat, itu tak ada kitab. Zaman Imam Syafi'i, Ismail tak ada kitab. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innama semua Syekh, kif ulangi Syekh.
Sekarang ustaz sampai 4 kitab muridnya semuanya. Tu hebatnya murid-murid sekarang. Betul tak betul wallahu alam, saya cerita je, jangan tersinggung. Saya bukan menyinggung, saya yang melanggar aja. Disinggung dia sakit, kalau langgar tak sakit. Jadilah suka mendengar. Tak apalah, mendengar pun jadilah kalau tak muta'alim. Au muhibban. Nak jadi orang alim tak mau, nak mengajar tak reti, nak belajar tak belajar pun tak mau, nak suka mendengar pun tak nak, tak apalah. Jadi yang keempat ni lah, au muhibban. Suka tengok orang mengajar, suka tengok orang belajar, suka tengok orang pergi mendengar sarahan. Jadi dia betul suka je suka. Ya, saya katakan barangkalilah suami puan tu mungkin jenis yang suka lah, suka tengok puan belajar. Buknya diantar, ditunggu, sanggup menunggu di macam ni, di luar sana tunggu. Pukul berapa nanti keluarganya dalam pukul sekian datang lagi. Wah, apa salahnya masuk? Kan ramai juga yang kaum lelaki, saya kata. Tak juga tak mau ustaz. Boleh tu bukan satu tempat, isinya pergi sana, saya nampak di situ ada. Itulah susah sangat kan. Yang susahnya apa? Minta maaf lah ustaz, itulah manusia ni susah memanglah. Dia masih itulah segan malu katanya. Semua orang kenal siapa dia katanya. Ya kan tu bukan dah pencin kata saya. Memanglah orang terkenal, jawatan tinggi orang ini. Ya, Allahu Akbar kata saya. Tengok talbis iblis masih kuat ya. Jadi susahlah akhirnya. Dalam ada sedikit masalah bila istrinya sudah tahu ini, melihat katalah, oh benda ini hijau kata isteri dia. Sebab agama dah mengajarnya hijau. Suami masih melihatnya, tak, ini merah. Macam mana tak nak gaduh? Mesti gaduh. Paling tidak mesti ada yang kecewa. Tak boleh lah, ini tak boleh. Coba kalau dah sama, nanti kan sana, oh iyalah ini biru. Oh ya, oh kalau itu ini kanannya kanan. Yang satu tak tahu. Yang satu, ini mesti kanan, kalau ini kiri. Kiri itu salah, asyik salah aja, sikit-sikit salah, sikit-sikit. Dulu awak ni lain ni, selepas awak belajar ni. Orang makin belajar makin patuh, ini makin derhaka. Apa yang I buat semuanya dalam pandangan sekarang salah. Salah buat ini, awak qala Allah Ta'ala. Nak buat ini, Nabi bersabda katanya. Rimah sungguh katanya. Itu bila isteri di sini, memang ya mas sekalian, ini bukan seorang, satu, dua keluarga. Ramai yang mengadu seperti itu. Jadi kata saya, obatnya satulah puan, kata saya. Sebab saya tak kenal sangat, ya mungkin orang tu Puan Sri ke apa. Tapi saya panggil puan aja lah. Ya, insya-Allah tidak marah. Kalau saya panggil buku tak marah. Ya, obatnya satu je lah, belajar. Biar sama-sama gitulah. Bila sama-sama, tahunnya sama. Tadi belajar apa? Oh tadi belajar A, I, U. Kan sama kan? A, I, U. Yang semalam kakiku. Kan sama. Ini yang dah tahu A, I, U, yang ini belum kan? Bingung je masih lain. Tapi kalau yang tahu itu yang lebih itu lelaki, insya Allah senang sikit. Lebih senang bila sama-sama tahu. Tapi bila yang perempuan ini, alah susahnya lah. Itu bila sampai bunuh nanti, itulah ini sikit-sikit salah, awak salah, mudah tersinggung. Dengan istrinya pula ingin apa ya, mengajarnya, ingin berlagak, nak susahlah, susah. Bahkan di dunia itulah semenjak awak rajin kelas ni, jadi isteri yang tak patuh kira derhaka tu. Susah zaman moden, susah, sangat-sangat susah nak membina rumah tangga yang paling. Jadi apa salahnya? Mungkin kita tak terasa ya. Kalau kita dalam kitab, satu kitab je misalnya, kita mungkin tidak begitu terasa pertambahan ilmu kita bila kita datang kelas. Mungkin macam apa yang. Tapi tahukah keberkatan bila kita niat? Bila kita niat dengan ikhlas, keberkatan ilmu. Keberkatan ilmu itulah yang boleh, yang Imam Syafi'i kata, nurun, menjadi nur dalam hati seorang. Mungkin ilmu yang masuk, knowledge itu tidak banyak, tapi keberkatan barakatul ilmi, yang boleh nurul ilmi, bila dah masuk dalam hati kita, tiba-tiba jadi terang. Walaupun knowledge yang masuk mungkin sedikit. Sebab itu kena ikhlas. Fadilatnya sangat besar.
duduk di majlis ilmu saya kata walaupun mungkin maklumat yang kita peroleh macam apa yang saya dapat, tapi bila nawaitu ikhlas, kita akan dapat nurul ilmi. Keberkatan itu bila masuk dalam hati seseorang, luar biasa. Boleh mengubah cara berfikir, boleh mengubah perangai. Ibaratnya kita dapat kuncinya. Bila dapat kunci, semua pintu boleh kita buka sendiri. Kan begitu. Daripada kita dapat apa yang dalam bilik, tapi kita tak punya kunci, tertutup, bingunglah nak. Elok punya kuncinya itu. Nurul ilmi dipanggil, barakatul ilmi. Barakatul ilmi, barakatul wahyi. Itu perlu. Itu saya yang sampaikan. Walau bagaimanapun telah saya ulangi sekali, yang saya ceritakan contoh tadi semua berlaku di Myanmar. Myanmar. Tidak berlaku di sini. Itu semua di Myanmar. Tak ada di Malaysia. Alhamdulillah di Malaysia insya-Allah samalah. Itu di Myanmar, Malaysia insya-Allah sama. Jadi harap-haraplah, sebab ini penting sangat ya, saya rasa sangat-sangat penting. Betapa, dan kita akan merasakannya ini, setiap kita pasti adalah pengalaman sendiri. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka